dua. Okey, Wan. Kita jadi lemong. Tadi kan Wan nak kongsi satu amalan. Wan kata ayat-ayat Ustaz Kazim ajar. Bila kita nak beramal ayat tu? Nah, masa duduk di kebun yang dia kabur. Tak payah bela anjing, tak payah bela orang tua ayu. Dia baca ayat kehapi surah ayat 18. Dia baca. Cuba baca. Nak dengar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tahsabuhum aykazan wa hum rukud. Wa nukallibuhum zatal yamini wa zatal siman. Wa kalbuhum basitun zira'ayhi bil wasid. La wita la ta alayhin la wa layta minhum tirarain. Wa la mulayta minhum rambah. Kau bunyi hai ke awak nak watak sabuh ah. Bunyi kita tak mau. Subhanallah. Tak ada gerak nak watak sabuh ah. Anda babi dia tak datang memang tak jumpa-jumpa. Tak ada benda jumpa baca ayat itu. Masya-Allah. Ha. Okey, Wan berkongsi kalau siapa yang menanam tak perlulah nak apa ni nak pakai hantu raya ataupun tak payah anjing. Maksudnya cukup surah Al-Kahfi ayat 18, insya-Allah Allah akan jaga. Ha. Oh, jadi bila nampak kera nak watah sabuhun ke? Dia tak mari. Ah, jadi dia tak mari ambil ni. Dia bila kita baca bila nampak dia buang nampak kita baca watak sabu huang ai kozen tak ada dah teman-teman dia hilang. Jadi tak kacau lah tanaman ni. Allah akbar. Wah, Maimunah. Itulah buah durian. Itu kita banyak kenyang.